Lepas itu, sebenarnya saya dia berkait dengan uh, topik yang kita uh, kami bincang hari ini, pasal yang di film tentang kebanggan. Uh, pasal protagonis dalam film ini pun ada itu satu hmm. uh, journey juga yang hmm. untuk discover apa hmm. uh, maksud untuk, untuk percayakan dengan agama. So saya mau start dengan ni lah, Prof. Um, hmm pasal ini tentang film kan a mm. uh, kita uh, break down film sebagai zaman kan mm. zaman ni uh, ada fokus dan dia punya zeitgeist selain kepada mm. sekarang kan banding mm. dengan sekarang so bagaimana um, islam di malaysia kan berubah dari zaman let's say piramli uh, ke hari ini zaman uh, islam konservatif ada mm. ada beza kalau nampak film zaman piramli kepada sekarang Yeah, kalau kita lihat uh, beberapa filem yang saya minat uh, piramli contohnya nujum Pak Belalang. Madu Tiga tak minat? Tu? Madu Tiga kurang oh. minat lah. Oh. Tapi <laughs> yang saya minat tu uh, contohnya Nujur Pak Belalang yang saya rasa menang award dekat Asia punya ni, filem dan sebagainya. Satu film di mana Piramli uh, uh, telah buat uh, mula-mula di olok-olok pakai uh, apa nama periuk jampi kan? hmm. uh, dan lepas tu dia jadi macam uh, uh, benar dan sebagainya. So itu adalah satu filem fantasi lah kita kata. Kalau dia dibuat masa sekarang banyak orang akan akan komplain tentang mengajak tahyul dan sebagainya. Sama juga dengan filem Ahmad Albab. Filem Alma Albab ni adalah di mana ditunjukkan seorang jin, jin yang kata Harta ni Ahmad Albab yang punya. Jadi Uh, uh, jadi kita macam menggalakkan kepada pengagungan uh, jin dan sebagainya. Jadi di situ kita lihat bahawa uh, ada juga filem fantasi lain uh, Tiga Abdul uh, dan juga uh, Laxmana Doremi. Laxmana Doremi ni pelik sikit. Uh, daripada uh, Doremi 1, Doremi 2 dan kemudian Doremi ketiga tiba-tiba dia jadi fantasi. Hmm. Yang sebelum 2 tu dia dia tak dia tak fantasi. Dia memang uh, masyarakat, uh, sosial uh, dan sebagainya. Jadi uh, saya pun uh, uh, hekan jugalah tetapi itulah kreativiti uh, uh, Piramli. Jadi di sini kita nak kena lihat bahawa uh, dalam era filem, filem ni, filem ni adalah satu seni. Yang ini yang saya selalu komplain ustaz-ustaz ni yang belajar agama dan dan saya tengok kurikulum di dalam katakanlah UKM ke dan universiti-universiti uh, lain dia punya kurikulum semua straight macam daripada uh, sekolah pondok dan sebagainya dia tak ada pun Islam dan kesenian dia tak ada pun Islam dan ketamadunan dia tak ada pun Islam dan comparative religion ataupun perbandingan agama dia tak ada pun Islam dan uh, ekonomi kepelbagaian budaya Islam dan warisan kepelbagaian warisan dan sebagainya jadi sebab itulah bila mereka ni graduate jadi mufti haram semuanya. Hmm. Ha sebab dia dia tak expose kepada kesemuanya ni. Baik, katakanlah saya sebagai seorang ahli seni bina, eh. Ha? Saya ni memang buat kajian tentang masjid dan seni bina masjid. Kalau saya kata bahawa masjid-masjid yang kita ada ni kebanyakan yang ada kubah dengan menara dan sebagainya, saya kata semua masjid-masjid ini adalah tidak mempunyai nilai-nilai Islam. Apa orang nak kata? orang hmm. nak kata saya ni meng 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 menghina uh, masjid ke menghina Islam ke atau macam mana jadi di sini saya telah buat kajian tentang pembaziran apa yang Rasulullah SAW tak suka ha, jadi kalau kita buat menara menara tu untuk apa untuk azan mana ada uh, orang kata apa keperluan untuk menara sebesar-besar atau setinggi-tinggi tak perlu satu tapi empat pun ada ada masjid yang ada empat hmm. UTM betul? di Johor ada enam enam menara wow. jadi macam mana kita nak jawab Uh, kalau kita kata perbelanjaan untuk menara ni boleh diberikan pada orang miskin siapa nak jawab ha uh, jadi di situ kubah pun sama kita buat nak buat kubah kenapa nak buat kubah masjid-masjid uh, nusantara semua tu dia bumbung dia bumbung uh, bumbung uh, limas bumbung uh, orang kata limas uh, lima ataupun prabung lima dan sebagainya uh, dan juga uh, ataupun bumbung piramid jadi kalau kita tengok uh, Uh, ...harga ataupun kos pembinaan... Uh, ...yang bukan dengan kubah ni... ...lebih murah daripada menggunakan kubah. Kubah pun ada banyak problem dia... ...dari sudut heat expansion ni... ...pasal seni banner lah. Uh, dan uh, tak ada kaitan pun dengan Islam. Sebab kubah sebelum ni... ...Parsi pun ada, China pun ada... ...Rome yang membuat the Pantheon. Kubah yang paling besar dengan... ...masonry architecture beratus-ratus tahun sebelum... ...kelahiran Nabi Muhammad SAW. Uh, jadi... Uh, Jangan jangan ceritalah kata masjid ni dia mesti ada juga uh, jabatan agama yang kata bangunan lain tak boleh ada kubah hanya masjid je yang boleh ada kubah. Ada saya pernah seorang uh, Sikh ya? orang uh, Bengali ya? kita kata Bengali lah tak tahu orang marah kata Bengali tapi ini uh, Sikh ya? S-I-K-H uh, komplain pada saya Prof kita nak buat gudwara kita pakai kubah jabatan agama tak bagi. apa Kenapa? Dia, dia kata hanya kubah hanya untuk masjid saja kita masa bila jadi macam tu boleh kan. Ha, jadi di sini uh, orang tak faham bahawa kebanyakan yang kita faham tentang Islam adalah daripada budaya praktis. Belum sampai kepada ideologi kerohanian iaitu suatu pemikiran yang lebih kritis. Ha, this is a, the problem lah apabila kita melihat uh, sesuatu seperti mentega terbang ni dengan budaya praktis. Hmm. Ha, bukan dengan yang lebih tinggi ya yeah, so inilah yang apa kita kecap mengikut-ikut sahaja ha, dalam mengikut. mengamalkan mm -hmm. ah, keagamaan mm -hmm. uh, saya nak masuk sedikit ke dalam uh, filem mentega Terbang ni. Uh, di dalam scene tu ada Aisyah mm -hmm. dia baca Bible and then dia tanya parents dia mm -hmm. ah, benar dan mendapat banyak kritikan. Mm -hmm. uh, sama ada selebriti tempatan ke mm -hmm. uh, tokoh-tokoh agama uh, tempatan juga juga uh, ini kenapa apakah agenda di sebalik uh, director ini nak menunjukkan scene Aisyah membaca uh, Injil kitab Injil dalam uh, uh, movie tersebut. Walhal kita sebagai muslim harus percaya kepada at least 3 uh, kitab suci. Mm -hmm. Zamrud, mm -hmm. uh, Injil mm -hmm. dan Al-Quran. Mm -hmm. uh, kenapakah membaca kitab Injil pula menjadi sesuatu yang dianggap menghina? agama itu. Hmm. Uh, walhal sepatutnya kita menggalakkanlah hmm. untuk percambahan ilmu-ilmu dan diskusi sehat di kalangan uh, mungkin anak muda seperti dalam movie yang Aisyah ni yang baru 15 tahun. Ya, ada uh, dua aspek di situ yang saya nak sentuh. Yang pertamanya di dalam Al-Quran sendiri pun seperti yang uh, dimasukkan bahawa uh, rukun iman tu kita kena percaya kepada kitab-kitab yang sebelumnya. Uh, itu itu adalah apa yang dikatakan Quran. Jadi kalau kalau kita tak faham yang tu salah satu hal lah. Uh, kitab Injil contohnya eh, telah pun di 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 di, di, uh, uh, di Council of Nike pada 430 um, okay. uh, apa nama AD ataupun uh, hmm. uh, Masih. Uh, yang yang mana 200 tahun kemudian barulah Rasulullah SAW dilahirkan. Ha jadi banyak ustaz kata ini kitab ni dah di di, di c c c dia baca pun tidak dia cakap macam tu sajalah kan. Ha jadi dia tak pernah kaji pun benda tu. Bagi saya uh, betul ke tak betul ia adalah satu apa yang dikatakan artifak sejarah. Jadi bila kita berjumpa artifak sejarah contohnya batu bersurat dan sebagainya kita tak boleh nak kata apa-apa yang apa yang kita tengok yang itulah dia. Rasulullah SAW, apabila orang bertanya tentang uh, tentang kisah-kisah Israelian, eh, iaitu kisah-kisah dalam Torah dan sebagainya, dia kata, jangan cepat percaya tapi jangan cepat tolak. Hmm. Dia bagi satu academic stand. Hmm. Uh, bukan macam ustaz kita, langsung tolak. Hmm. Uh, jadi macam tu pergi cari hadis itu. Dia kata, jangan cepat kamu percaya tapi jangan cepat pula kamu tolak. Hmm. Dan kalau kita tengok ahli-ahli tafsir yang klasik-klasik yang beratus-ratus tahun dulu, kalau mereka nak cerita tentang Nabi Musa, mana ada cerita tu dalam uh, dalam Al-Quran. Ini orang yang tak pernah baca quran uh, dia tak tahulah. Hmm. <laughs> dia nak marah orang yang baca Bible, dia baca Quran pun tidak. Okay, ini masalah dia. Bila baca Quran dan kita tengok uh, kisah Nabi Musa, uh, sikit saja. Tapi kalau di dalam Bible dan saya telah menelaah Bible sendiri, Uh, bible ni ada dua uh, iaitu satu new testament iaitu kisah tentang nabi Isa yang mereka kata Jesus dan juga yang lain tu adalah kutipan-kutipan dan seleksi daripada uh, kitab torah yang menceritakan daripada nabi Adam uh, sampailah kepada apa nama uh, mesti nabi Isa dia tak, hmm. <laughs> dia tak mau kan hmm. uh, sampai uh, uh, sampai sebelum nabi Isa lah dan uh, di situlah uh, terkandungnya cerita-cerita. Nah adakah cerita-cerita tu benar? Hmm macam mana kita nak kita nak tahu uh, kita terima dia sebagai satu artifak kalau kita nak tahu benar tak benar jadi kita kena buat kajian uh, macam, macam lah untuk uh, uh, untuk memastikan sama ada benda tu ada uh, ada relate ke tidak mereka jumpa Sea scrolls lah hmm. kalau kita tengok macam-macam uh, uh, contohnya macam kisah uh, kalau kita tengok movie apa nama tu Da Vinci Code yes nah, Da Vinci Code salah satu saya baca buku sebelum saya tengok movie dan buku tu memberi memberi gambaran bahawa Nabi Isa tu sebenarnya telah berkahwin atau mempunyai isteri dan juga anak dan sebagainya sebenarnya dia menggunakan um, tafsiran ataupun naratif daripada bahan yang telah ditolak oleh uh, Christian uh, Catholic Church dan sebagainya jadi di situ uh, menunjukkan aspek sejarah dan sebagainya. Eh, jadi itu adalah uh, dari sudut uh, quran yang mengatakan bahawa kita punya agama ni ada kesinambungan. Kalau kita kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, jadi apa yang kita faham oh, apa ni uh, aku nak saksi oh, Allah tu adalah tuhan dan Nabi Muhammad tu adalah nabi. Tapi dekat situ je. Kalau kamu terima Nabi Muhammad itu sebagai Nabi, kamu kena terima dia punya warisan. Mana boleh jadi Nabi kosong, terapung apung warisan-warisan uh, yang lain. Sebelum. Uh, jadi konsep-konsep agama, -konsep, uh, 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 kepercayaan kepada satu Tuhan ini mula dengan uh, apa yang dikatakan Judaism. Judaism itu pun sebenarnya tak ada nama agama itu. Uh, hmm. Dia cuma diberikan oleh orang selepas tu. Sama juga dengan Kristian, Nabi Isa tak pernah cakap pun Kristian yes. uh, dan sebagainya tu. Jadi di sinilah kita tak faham. Tak pernah baca Quran, nak baca Quran pula tak boleh main baca macam tu saja. Dia kena baca sejarah Quran, dia kena baca background tentang uh, Rasulullah dan juga hadis-hadis apa orang kata asbabun nuzul maknanya kenapa ayat-ayat ni turun. Jadi benda tu semua saya baca di dalam Uh, terjemahan uh, Abdullah Yusuf Ali daripada Muhammad Asad iaitu seorang Yahudi yang jadi Islam dan menjadi seorang scholar dan juga terjemahan Al-Quran oleh Abu apa ni Abu uh, La, uh, Maududi sendiri dan ada juga cepisan cebisan daripada Said Kutub yang telah saya baca. Jadi pada orang yang kata ni profesor uh, uh, arkitektur tak reti apa tu, saya nak tahu dia baca apa. <laughs> nah, <laughs> jadi jangan jangan <laughs> jangan cuba orang main, kata main, apa, eh. <laughs> nak perli orang macam tu eh ha, jadi buat dosa kering saya yang dapat pahala kamu ha, jadi di situ kita kena lihat bahawa itu satu aspek aspek yang lain tu adalah tentang yang tadi saya kata tu aspek budaya praktis ha, jadi budaya praktis dia beza dengan uh, ideologi uh, kerohanian di mana kalau kita nak capai kepada ideologi kerohanian ni... ...kita kena buat kajian. Kita kena buat critical thinking. Kita tak boleh main accept macam tu saja. Ha? Jadi kita accept. Sebab apa kamu semayang? Sebab mak saya suruh. <laughs> Nanti ada orang kata kalau malaikat tanya siapa dia Muhammad... ...silap-silap kita jawabnya... ...saya dengar dia tu Nabi. Bukannya saya yakin dia tu Nabi. Sebab tak pernah disoal. Mm -hmm. uh, jadi uh, this critical thinking ni sepatutnya menjadi suatu budaya pendidikan. Ha, jadi dalam bab lain kita kata kita kena ada critical thinking, tapi dalam agama tak payah. Ikut hmm. je apa yang ada. Baiklah kalau dari sudut Syiah dan juga daripada ahli Sunnah Wal Jamaah, siapa yang betul? Adakah orang-orang Syiah ni dilarang untuk membuat haji? Saya rasa tak kot, kan? Hmm. Jadi macam mana kita nak kata dia tu tak betul? Oh, kita saja yang betul. Saya tak kata mereka betul. Saya nak kata di dalam uh, pemikiran kita kena buka pemikiran itu, tapi kalau kita nak ikut budaya sahaja, maka itulah yang yang jadinya. So di dalam praktis untuk kita memahami sesuatu dalam apa-apa katakanlah saya minta uh, Adi itu uh, uh, find out about uh, satu topik, eh? contohnya ekonomi Melayu, eh? kena baca, eh? dan kena tanya orang, eh? kena tengok, telah sana, tanya sini tanya, dan buat banyak kajian barulah kita boleh faham. Kalau tidak, uh, tah, saya ambil daripada satu sumber Tuan Mahathir. Dah, macam tu je. <laughs> Apa yang dia cerita, taklah kata dia bohong. Tapi itu satu versi sahaja. Uh, dari inilah yang dikatakan um, kaedah akademik yang kritis uh, untuk mencari sesuatu kebenaran adalah berbeza dengan kaedah uh, untuk mempercayai sesuatu dengan hanya menerima dengan mudah satu budaya yang telah dipraktis ataupun yang telah diamalkan beberapa lama